Maksud saya mungkin manager ataupun dalam kes ini Perdana Menteri perlu diberikan masa dan ruang, tetapi watak-watak yang di bawah PM itu, your analogy is on point today. watak-watak di bawah PM itu perlu ada satu rombakan kerana Erik ten Hag ataupun PMX kena respon kepada situasi semasa. Selamat kembali ke podcast Keluar Sekejap. Kali ini episod ke-55 Keluar Sekejap bersama dengan Case Steak and Lobster. Syaril. Yes. Kali pertama kita betul-betul keluar sekejap dan rekod di tempat lain. Ya, ini adalah episod mungkin pertama selain daripada episod di Universiti Islam Antarabangsa di mana kita buat live show, di mana kita buat outside broadcast. Dan episod kali ini dibawa khas oleh Case Steak and Lobster. Ada 3 cawangan, satu di Putrajaya, satu di Ampang, satu dan kami sekarang ni ada di Putra Heights. Dan kali pertama saya pergi ke Case ni. Case Ya. KJ pernah sampai? Saya pernah cuba. Sedap. Ya. Right. Dan saya difahamkan Case pun baru saja telah menerima pensijilan halal secara rasmi oleh JAKIM. Alhamdulillah. Dan untuk makluman pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap, saya dan Syaril tiada apa-apa kaitan dengan Case Steak and Lobster. Bukan kita promote secara percuma, tetapi mereka yang telah reach out kepada kita untuk menaja episod kali ini. Dia taja. Ya, jadi kalau ada yang tanya kenapa Case Steak and Lobster dan sebagainya, oleh kerana penajaan. Betul. Dan jika ada mana-mana kedai lain, restoran lain yang ingin menaja episod Keluar Sekejap, bolehlah email yang ada di show notes nanti untuk kita bincang rate card kita. Yes, ini sebahagian daripada usaha untuk monetize podcast supaya kita dapat membawa podcast yang berkualiti kepada pendengar dan penonton Keluar Sekejap 2 kali seminggu. Jadi nanti kita akan ada lunch sikit di Case Steak and Lobster ni. Anyway, Syaril, alang-alang kita dah cakap tentang Case Steak and Lobster. Depan ni ada QR code. Ya. QR code duit now. Kita disebabkan even lunch kita ditaja, jadi kita tak akan bayar hari ni pakai duit now QR code lah. Jadi tak timbul isu merchant discount rate dan sebagainya lah. Ya, itu mungkin topik pertama KJ kita nak sentuh. Jadi apa sebenarnya isu pay duit now ni, Syaril? Mungkin Syaril boleh explain sedikit sebab agak kecoh selama seminggu ni berkaitan dengan akhirnya pengecualian ataupun waiver yang selama ni diberikan yang dinamakan sebagai merchant discount rate. Mungkin Syaril boleh unpack sikit dan jelaskan kepada pendengar dan penonton kita sikit apakah isu yang ada kaitan dengan PayNet dan duit now ni. Ya, mungkin sebagai permulaan ini peluang untuk kita cuba jelaskan KJ dengan bahasa yang mudah ikut pemahaman kita lah. Sebenarnya apa jenis charge dan juga apa sebenarnya yang berlaku dalam sistem pembayaran elektronik ataupun e-payment. E-payment, pembayaran elektronik ni tak sama dengan pembayaran tunai. Kalau tunai, penerima dengan pembeli ataupun penjual dengan pembeli, bagi tunai selesai, halas. Tetapi untuk sistem pembayaran elektronik, dia ada pelbagai watak ataupun pelbagai proses yang perlu dilalui. Bukan hanya dua pihak, bukan hanya pembeli dan penjual. Pertama, kena ada payment gateway ataupun gateway ni apa? Pintu gerbang, lawang pembayaran. Lawang pembayaran ni adalah bahasa mudahnya mungkin teknologi yang digunakan untuk mula proses pembayaran itu. Boleh jadi terminal kad kredit ataupun kad debit, itu payment gateway, ataupun duit now QR code ni pun salah satu lawang pembayaran. Tapi bila masuk saja lawang pembayaran itu, akan berjumpa dengan pihak pertama. Pihak pertama siapa? Adalah merchant acquirer, pemeroleh penjual. Pemeroleh penjual ni adalah, kalau ikut bahasa mudahnya, wakil kepada penjual yang menghubungkan penjual dengan sistem pembayaran elektronik itu sendiri. Biasanya siapa? Bank, RHB Bank, CIMB Bank, Maybank, ataupun non-bank pun ada.
misalnya iPay 88, misalnya GPay iaitu Grab, misalnya Touch and Go Digital, tak kisahlah bank atau tak bank, yang penting dia menghubungkan penjual tu dengan sistem pembayaran. Kemudian masuk ke pihak kedua, iaitu payment network KJ. Payment network barangkali rangkaian pembayaran. Ialah yang mewujudkan rangkaian itu siapa? Visa, Mastercard, American Express, Union Pay, ataupun dalam kes ini PayNet yang mewujudkan rangkaian domestik dalam Malaysia. Menggunakan rangkaian itu, pihak pemeroleh akan menggunakan rangkaian itu untuk sampai ke pihak ketiga, iaitu issuer. Yang issuer ni siapa? Adalah bank dengan non-bank juga. Yang penting dia adalah punca ataupun tempat duit pembayar itu, duit pembeli itu. Sekali lagi, boleh jadi Maybank, boleh jadi RHB, boleh CIMB, boleh jadi GrabPay wallet kita, Boost wallet kita. Itulah pihak ketiga. Jadi maksudnya ada pelbagai pihak yang bermain dalam sistem pembayaran elektronik ini. Dalam konteks itu KJ, beberapa minggu lepas mula-mula ada kecoh sedikit apabila PayNet mengatakan bahawa akan ada charge untuk merchant, untuk penjual. Tetapi akhirnya 5 bank telah melanjutkan pengecualian charge QR Duit Now ini. Maybank umumkan bahawa dia tidak ada rancangan untuk kenakan fee transaksi. Public Bank juga maklumkan dia akan kecualikan sehingga diberitahu kelak. CIMB kata dia akan kecualikan sehingga akhir tahun. Jadi bank-bank dah mula tampil untuk mengatakan it's okay, kita tidak akan mengenakan fee transaksi. Tapi mula-mula memang nampaknya ada hasrat lagi je untuk mula mengenakan fee ataupun charge terhadap transaksi apabila kita menjadi penjual. Ini berbeza daripada fee yang dah sedia ada apabila individu dengan individu memberikan transaksi ataupun transfer duit lebih RM5,000. Itu memang ada lah. Itu memang ada. Benda lain. Ini soal kedai macam case dan sebagainya. Clear. Terima kasih untuk explainer tersebut, Syaril. Cuma saya nak tanya di sini, kenapa nampak seolah-olah keputusan ni agak cacah marba? Sebab kalau kita tengok dan kaji kepada perkhidmatan Duit Now, ini adalah satu perkhidmatan yang diperkenalkan oleh PayNet pada tahun 2019. Basically ini adalah unified QR code lah, interoperable, siapa-siapa boleh pakai. Sebab macam Syaril explain, dekat belakang tu dia ada dia punya pintu-pintu dan gerbang-gerbang tertentu lah yang integrated. So siapa-siapa boleh gunakan QR code yang ini dan boleh dihubungi dengan bank-bank masing-masing. Dan PayNet juga, syarikat PayNet ini ataupun organisasi ini yang bertanggungjawab menyelia sistem pembayaran digital negara, dimiliki Bank Negara Malaysia adalah pemegang saham utama ataupun paling besar, dan juga dimiliki oleh pemegang-pemegang saham yang lain, terutamanya institusi kewangan seperti Maybank, Public Bank, CIMB dan sebagainya. So isu dia sekarang, kenapa bila PayNet yang dimiliki oleh pemegang taruh dan juga pemegang saham yang saya sebutkan tadi buat keputusan, lepas tu tiba-tiba ada reaksi daripada peniaga-peniaga dan juga reaksi daripada ahli-ahli politik, dan bank-bank sendiri buat keputusan untuk tangguhkan benda tu. Ini tipikal politik kan KJ? Ataupun tipikal kes macam ni di mana masalah tu wujud ataupun cerita tu diwujudkan, kemudian dia datang selamatkan keadaan. Ya, tapi saya rasa kalau you are yourself the shareholders dalam PayNet dan dah dibuat keputusan secara dasar untuk menghentikan pengecualian ataupun waiver MDR ni, kenapa tak dibincang awal bersama dengan pemegang saham yang lain? So di sini mana kegagalan dia yang telah menyebabkan backtrack ni? Itu persoalan besar sebab kita tidak tahu siapa yang buat keputusan ni. Adakah keputusan dibuat bersama dengan ahli-ahli konsortium, iaitu bukan hanya Bank Negara pemilik PayNet tapi juga dengan 11 bank yang lain, ataupun hanya Bank Negara yang buat keputusan, ataupun hanya pengurusan PayNet saja yang kata okey, memang plan asal kita adalah mengecualikan untuk satu tempoh tertentu sahaja, kemudian memang kita kenakan fee sebab KJ, somebody has to pay for this. Ya, dan kerisauannya adalah kerisauan daripada peniaga adalah mereka terpaksa transfer kos ini kepada pengguna, kepada pembeli.
Sebab apabila PMX mengatakan tidak akan ada apa-apa kesan, barangkali maksudnya fee ni akan dikecualikan lah, akan terus dikecualikan. Ya. Tetapi kalau fee ni memang dikenakan, saya tak boleh setuju dengan pandangan bahawa fee ni kecil saja, maka yang akan bayar adalah penjual. Kita tahu penjual dan pekedai ataupun merchant ini akan transfer lah harga tu kepada pembeli, sama macam negara-negara lain yang ada sistem yang serupa. Cuma berbalik pada apa saya kata 10 saat tadi KJ, nak bincang secara ringkas lah, memang sistem seperti ini ada maintenance cost dia. To maintain the system, to maintain the rangkaian, somebody has to pay. So mungkin bukan fee, tapi bank negara dan konsortium bank has to swallow it lah. Ya, point dia pertama, siapa yang akan bayar untuk maintenance sistem ini, untuk cyber security yang terlibat untuk memastikan keselamatan sistem ini. Bagi pihak pengguna dan juga mungkin peniaga kecil, mereka kata, you dah beruntung berbilion-bilion ringgit, banks dan juga institusi kewangan. Betul. Takkanlah tak boleh underwrite benda ni, tanggung benda ni. Saya rasa utamanya apabila PayNet dimiliki oleh bank sendiri. Ya, saya rasa itu point yang sangat-sangat valid. Adil, ya. Dan macam KJ dah berikan gambaran, sistem macam ni membantu kepada proses, bukanlah yalah, untuk perniagaan berjalan dengan lebih lincin dan sebagainya. Saya rasa menguntungkan bank juga. Betul. Dan ia adalah infrastruktur untuk negara. Ya. Jadi kalau dah dimiliki oleh bank negara misalnya, saya fikir memang saya setuju sangat-sangatlah, patutnya ditelan. Cuma saya nak bagi pendengar tahu ada kos. Memang ada kos. Tu tak perlu saya rasa pendengar tahu memang ada kos untuk mengendalikan sistem Duit Now dan juga sistem pembayaran digital ini. Cuma tidak ada simpati kepada bank sekarang ni. Yes. Itu point dia. Takkan ada pun. You mengaut berbilion-bilion dalam keuntungan. And then especially C-suite dapat bonus, gaji dan bonus yang tinggi. Kesian kepada pekerja-pekerja bank yang sederhana, pekerja yang tidak bergaji tinggi, tidak C-suite ni, dan akhirnya dilihat sekali lagi sebagai entiti yang tidak memahami ataupun tone deaf kepada masalah sara hidup yang dihadapi oleh rakyat pada waktu ini. Sehingga saya difahamkan benda ni akan dibawa ke dalam satu jawatan kuasa NACOL, National Committee on Cost of Living. Kos sara hidup. So saya rasa benda ni boleh dielak daripada ia dipanggil untuk dibincang di NACOL, dan dalam keadaan di mana tidak ada menteri kewangan full time, ada menteri kewangan part time yang juga Perdana Menteri. Saya rasa benda-benda remeh macam ni sepatutnya tidak menjadi masalah yang membebankan kerja our part time finance minister ni. Ya. Jadi saya rasa kes ni buat masa sekarang selesai, sebab semua nak tangguhkan. Kita tengoklah tangguhan tu sampai end of the year, hujung tahun, ataupun untuk satu tempoh yang lama. Cuma saya kena declare sedikit kepentingan saya. Saya bukan pemilik kepada PayNet, tetapi saya pernah menerima anugerah daripada PayNet. Ya. Sebagai? Pada tahun 2022, Malaysian E-Payments Excellence Awards yang dikeluarkan oleh PayNet, saya telah terima Special Recognition Award, E-Payments Inclusion Award untuk inisiatif digital Rembau. So waktu saya zaman kegemilangan, a lifetime ago lah, another lifetime ago, masa saya pernah jadi ahli parlimen di Rembau, saya telah memulakan inisiatif digital Rembau untuk buat digital onboarding kepada peniaga-peniaga kecil di Rembau supaya pembayaran QR code, sebab visi saya untuk jadikan Rembau ni sebagai daerah near tunai ataupun cashless. So itu telah memenangi anugerah daripada PayNet lah. Just nak selitkan benda ni. So sekarang ni ramai lagi merchant ataupun penjual peruncit di Rembau yang menggunakan QR code Duit Now, barangkali disebut. Tak pasti sebab macam biasa bila inisiatif itu dimulakan oleh seorang politician, kita tak pasti sama ada diteruskan ataupun tidak, ataupun hidup segan mati tak mahu. Tapi kita harap diteruskan lah. Benda yang baik kan. Okay. So Syaril, sebelum kita berhenti, mungkin kita juga nak bincang sedikit berkenaan dengan isu politik yang agak hangat dibincangkan ataupun dibahaskan di rata-rata negara. Ini berkaitan dengan rombakan jemaah menteri. Rombakan jemaah menteri ini mesti diadakan
dalam satu bentuk ataupun bentuk yang kecil ataupun dalam bentuk yang lebih besar disebabkan kematian Datuk Seri almarhum Datuk Seri Salahuddin Ayub. Dan kalau dilihat memang ada kekosongan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Kalau nak dibuat pengisian kepada kekosongan tersebut, mudahlah, just lantik seorang saja. Tetapi ada spekulasi yang mengatakan bahawa PM akan menggunakan peluang ini untuk melaksanakan rombakan yang lebih besar. Syahril, kita belum lagi sampai 1 tahun pentadbiran kerajaan perpaduan, kerajaan madani ni, kerajaan yang yang mereka sendiri memberi nama kepada mereka mereka sendiri sebagai kerajaan perpaduan. Saya nak tahu sama ada Syahril rasa tak sampai setahun ni ada masa yang sesuai, adakah ini masa yang sesuai untuk membuat rombakan besar-besaran kepada jemaah menteri? Saya merasakan ada portfolio-portfolio tertentu yang sepatutnya menyina tapi belum menyina. Dan saya tahu kita dalam podcast ni boleh bercakap terbuka, tapi saya tak mau terlalu sensasi lagi. Tapi ada portfolio-portfolio tertentu KJ yang kalau personelnya ataupun menterinya masih kekal, tidak keluar dalam berita tentang inisiatif mereka, tidak mendapat memberi inspirasi. Adakah Syahril rasa itu adil bila kita kata dia tak keluar dalam berita dan sebagainya? Sebab penyokong-penyokong kepada menteri-menteri ni yang tak keluar, yang tak bersinar, mereka kata diam-diam ubi berisi. Dia doing work lah, tapi dia tak war-warkan kerja tersebut. Dalam senario politik masa kini, langsung tak keluar berita ataupun terlalu diam itu bukan satu pilihan. Walaupun KJ kita mungkin, terutamanya saya lah, bukannya seorang yang betul-betul publicity besar kan, tetapi masih perlu ada. Dan kalau portfolio tertentu tidak menangkap imajinasi orang tak tahu apa dia buat, apa dasar yang hendak diumumkan ataupun telah diumumkan, maka orang akan cakap kalau sekadar menjaga keadaan, apa beza dia dengan penjawat awam yang berkualiti tinggi. Tapi para apologist akan kata dia banyak buat kerja, kurang cakap. Itu penjawat awam. Bagi saya itu kenapa kita dokong dan kita sokong penjawat awam, sebab itu tugas mereka. Tak, ini menteri ni. Jadi menteri tak boleh jadi macam penjawat awam. So menteri mesti menjadi frontman, menteri mesti menjadi poster boy, kerja itu mesti dilihat lah. Kerja itu mesti sekurang-kurangnya dilihat. Kalau tak setiap hari pun, saya tak minta setiap hari. Kita tak nak jadi menteri ataupun kabinet yang publicity hungry. Sadiq. Yang tiada nama yang disebut. Tetapi sekurang-kurangnya orang kena tahu apa sebenarnya dasar yang dipimpin oleh menteri itu. Tapi kalau hanya business as usual, memastikan keadaan biasa saja, itu kerja penjawat awam. Itu kerja KSU dan mereka yang di bawah itu. Itu sebab tu kita sokong penjawat awam. Okay. Tapi politician lain function dia. Balik kepada soalan asal saya tadi. Adakah 10 bulan ataupun 11 bulan, however long it's been lah, adakah ini masa yang sesuai untuk buat rombakan terhadap menteri-menteri yang kurang sinar, yang kurang menyina, yang tak keluar dalam berita dan sebagainya? Ataupun adakah ini masih lagi early days? Macam pengurus bola sepak lah. Sebab sekarang ni saya sebagai penyokong Manchester United, tim corot. Tim corot sikit. Tak adalah corot sangat. Ini semua sementara. Form is temporary, class is permanent. Syahril, you should know that. You should know that. See you in April. Newcastle, you should know that. Whatever you have now is temporary. Anyway, sebab sebagai penyokong Manchester United, kita banyak berbahas dalam media sosial, penyokong Manchester United, adakah ini masa untuk kita tukar manager? Ada yang kata terlalu awal, kena bagi masa kepada Erik ten Hag. Ferguson pun memerlukan
3-4 musim sebelum dia betul-betul mendapat rentak dia. So adakah analogi ini sama untuk jemaah menteri kita yang kita perlu bagi masa lagi sebab 10 bulan masih lagi tidak mencukupi, ataupun adakah ia mencukupi untuk setengah menteri yang kita nampak betul-betul bak kata Sanusi Cokia lah. Berbalik pada analogi KJ itu, Erik ten Hag itu adalah PMX. Yeah, of course. Jadi PMX kita berikan masa. Tetapi pemain-pemain yang tidak menyinar. Siapa dalam Manchester United macam semualah. Rashford pun macam lembik je. Saya ada FPL, saya punya Fantasy Premier League, dia tak score point pun. Itu saya tak nak komen lah. Saya tak nak komen individu. Maksud saya mungkin manager ataupun dalam kes ini Perdana Menteri perlu diberikan masa dan ruang, tetapi watak-watak yang di bawah PM itu, Your analogy is on point today. watak-watak di bawah PM itu perlu ada satu rombakan kerana Erik ten Hag ataupun PMX kena respon kepada situasi semasa, dan situasi semasa ya kita tak tahu apa yang jadi kat pelangai tu, tak apa, later. Situasi semasa secara keseluruhan yang terutamanya selepas pilihan raya negeri, dan kita cakap tentang undi terutamanya kaum Bumi Putra yang belum lagi beralih kepada PM, dia kena respon dengan sesuatu, dan mungkin salah satu option dia, pilihan dia adalah rombakan kabinet. Ya. Selain daripada rombakan personnel ataupun menteri-menteri, adakah Syaril melihat keperluan untuk mewujudkan kementerian-kementerian yang baru? Sebagai contoh, ada yang saya baca dalam analisa-analisa yang telah pun ditulis dalam seminggu dua ni. Yang pertamanya, diwujudkan semula Kementerian Wilayah Persekutuan sebagai contoh. Dan yang kedua, untuk memisahkan kementerian yang disandang sekarang ini oleh sahabat kita yang Muhammad saudara Nick Nazmi, iaitu Kementerian Sumber Asli Tenaga dan Perubahan Iklim, kalau tak silap saya nama penuhnya, supaya ia perubahan iklim tu ada fokus tersendiri, sebab nampak dia mungkin kementerian tu agak besar sangat. Saya respon yang akhir sekali. KJ tahu yang saya suka dengan aksi dan juga prestasi Nick Nazmi. Jadi saya tak rasa sepatutnya dia ada dalam senarai apa-apa rombakan, kerana bukan dia, cuma kementerian dia dipisahkan. Tapi ia akan mengganggu KJ. Ia akan mengganggu segala perancangan yang telah pun dilaksanakan, kerana bukan krisis iklim sahaja ataupun perubahan iklim sahaja, tetapi ia berkenaan dengan Suruhanjaya Tenaga, dia berkenaan dengan dasar-dasar yang semua berkait lah. Semua berkait. Jadi dia akan mengganggu proses NETR ataupun Pelan Peralihan Tenaga yang kita dah cakap beberapa kali, salah satu daripada 2-3 dokumen induk dalam kerajaan. Jadi saya tak pasti kenapa ada kabar angin itu. Barangkali dalam rombakan kabinet ada juga unsur-unsur politik, kepartian dan sebagainya yang tidak mencerminkan apa yang betul-betul terpaksa nak mewujudkan lebih banyak lagi jawatan lah untuk accommodate ahli-ahli politik yang masih mencari kerja. Kerana GLC dah penuh dengan ahli-ahli politik yang lain. Mungkin untuk ahli-ahli politik dan mungkin tertentu, mereka tidak ada kreativiti untuk mewujudkan podcast dan sebagainya. Jadi dia perlukan watak lain ataupun dia perlukan portfolio dalam kementerian. Jadi saya boleh bayangkan pihak-pihak tentu akan mengkritik jugalah kalau kementerian baru diwujudkan, kerana Pakatan Harapan selalu mengatakan kita ada bloated kabinet dahulu, satu ketika dahulu. Tapi tak apa, itu salah satu daripada banyak senarai kompromi yang sudah pun dibuat dalam 10-11 bulan ini. I mean, jemaah menteri yang ada sekarang ni tak adalah streamline sangat. Saya rasa 1-2 kurang daripada sebelum ini kabinet Ismail Sabri. Jadi yalah, macam biasalah dia akan blame benda ni kepada keperluan untuk accommodate dalam kerajaan perpaduan lah. Apa boleh kita buat? Tak apalah, okey. Itu kompromi. Ni Kementerian Wilayah. Apa Syaril rasa? Saya rasa pun ada unsur politik mungkin. Kita tahu Datuk Seri Johari Ghani adalah seorang yang dicakap-cakapkan sebagai salah seorang yang boleh menjadi Menteri Kewangan ataupun Menteri Kewangan 2. Beliau sendiri berseluruh dalam Parlimen sebulan 2 bulan lepas kan. Dia kata saya bukan nak Menteri Kewangan 2, saya nak Menteri Kewangan 1. Itu seluruh daripada Datuk Seri Menteri Johari. Kewangan tunggal lah. The only minister lah. Dia nak jadi MOF, the main man. Obviously that was a joke ataupun said in jest. Tetapi maknanya dalam politik ni tak ada apa benda yang disebut secara berseluruh. Dia mesti ada erti, ada maksud. Niat dia. Tetapi tidak semua orang dalam UMNO ataupun kepimpinan UMNO yang suka pada Johari Ghani, kerana dia dilihat sedikit maverick. Tak adalah maverick sangat pun sebenarnya. Saya dengar tingkat 38. Tingkat 38 ni digunakan sebagai satu istilah
yang mewakili pucuk pimpinan UMNO lah, sebab pejabat presiden di tingkat 38 ya, 38 betul, kalau tak silap saya. Yeah. Saya dengar 38 khuatir Joe Ghani diberi tugas seperti Menteri Kewangan ataupun Menteri Kewangan kedua. Betul. Jadi mungkin untuk elak benda itu berlaku, wilayah lah, Kementerian Wilayah, mereka sedang float idea Kementerian Wilayah Persekutuan yang kementerian yang penting tetapi mungkin tidaklah sehebat Kementerian Kewangan dari segi kuasa politik. Ya, yang akan pegang kantung kerajaan lah, kantung duit kerajaan. Yang kedua berkenaan dengan Kementerian Wilayah Persekutuan ini tadi Syaril sebut berkenaan dengan pertimbangan politik. Tapi saya nak sebut tentang pertimbangan bandwidth. Sebab sekarang ni Kementerian Wilayah Persekutuan dikendalikan oleh Perdana Menteri sendiri. Ia diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Bila tidak ada Kementerian Wilayah Persekutuan, reporting minister dia adalah Perdana Menteri. So sekali lagi balik kepada bandwidth, sama ada dia nak jadi full time PM ke, part time FM ke, finance minister ke. Sekali lagi isu ni timbul sebab mungkin pada awalnya dia ingat ataupun penasihat-penasihat PMX ingat jaga Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Badan Putrajaya, Badan Labuan ni benda yang mudah, boleh bergantung kepada Datuk Bandar dan juga presiden-presiden badan perbadanan yang lain. Tapi sebenarnya banyak tugas tu. Dan di BKL sebagai satu-satunya local government yang ada di KL, ibu negara, memerlukan political direction. Ataupun dia memerlukan Datuk Bandar yang dipilih, yang kita tahu KJ berminat. Kalau saya kembali semula Syaril, ada satu jawatan yang saya minat tu Datuk Bandar Kuala Lumpur. Tetapi mestilah dipilih. Sebab saya rasa elok kita buat pemilihan untuk Datuk Bandar Kuala Lumpur. Tapi balik kepada isu dia, saya rasa mungkin it's a bandwidth issue also lah. Dalam keadaan senario itu tidak wujud, agak berat lah untuk seorang individu, walaupun individu itu adalah PMX, untuk pegang tiga portfolio. Jadi mungkin salah satu lagi keperluan untuk Kementerian Wilayah itu diwujudkan semula. Last Syaril, Syaril rasa ada siapa-siapa yang sekarang ni selain daripada Datuk Joe Ghani yang berada di luar kabinet, yang Syaril nak melihat berada di dalam kabinet? Dan dalam hal ini kita cakap soal jemaah menteri lah, bukan timbalan menteri. Timbalan menteri ni dia bukan ahli jemaah menteri, they don't sit in cabinet. Ramai yang tak tahu sebenarnya, yang ingat bila menteri tak ada, timbalan menteri boleh masuk ke mesyuarat jemaah menteri. Memang tak boleh. Deputy Minister has no constitutional powers to do so. Kita cakap tentang ahli-ahli parlimen lah. So kita tak cakap tentang senator dan sebagainya. Ahli-ahli parlimen yang sedia ada. Selain Datuk Jo, saya tak timbul dalam minda saya dari kalangan mungkin macam YB Shah sebagai seorang yang sekurang-kurangnya daripada Barisan Nasional, yang muda, jadi ada sedikit wakil di situ. Mungkin beliau patut diberikan peluang. Dah 2 kali menjadi timbalan menteri, ataupun bawah 2 Perdana Menteri lah, menjadi timbalan menteri. Ada sedikit pengalaman pentadbiran di situ. Jadi saya fikir mungkin itu yang muncul dalam minda saya. Tapi tidak ada yang betul-betul saya nak letak lah. KJ ada tak sesiapa yang? Kalau kita tengok dari segi prestasi setakat ini, belum ada yang saya rasa menyelah sangat lah. Cuma yang menjadi persoalan sekarang ni adalah kedudukan presiden-presiden parti-parti komponen, terutamanya Datuk Wee Ka Siong dan juga dalam kes MIC timbalan presiden Datuk Saravanan, sebab Datuk Tan Sri Vigneswaran dia bukan ahli Dewan Rakyat. Sama ada mereka akan dimasukkan ke dalam kabinet ataupun tidak. Saya rasa hari ini pun ada berita yang menyatakan bahawa mungkin kembalinya MIC dan MCA kepada jemaah menteri, tetapi telah mengundang reaksi yang pelbagai lah, terutamanya daripada DAP yang mengatakan bahawa kenapa kalau nak tambah kursi jemaah menteri tak diberikan kepada DAP, sedangkan mereka ada buat 40 lebih kursi berbanding dengan MIC yang ada 1 dan juga MCA yang ada hanya 2 kursi saja. Tetapi itu macam saya katalah, macam-macam pertimbangan politik yang sedang
mungkin dipertimbangkan. Dan MCA, ni soalan mungkin boleh buka lembaran sedikit ringkas kejap. MCA kena tetapkan apa yang dia nak buat. Sebab kalau kita tengok dalam kenyataan-kenyataan mereka beberapa bulan kebelakangan ini agak kritikal terhadap kerajaan, terhadap menteri-menteri, dilihat lebih terasing daripada pentadbiran kerajaan itu sendiri, walaupun sebahagian daripada kerajaan perpaduan melalui Barisan Nasional. Jadi kalau nak meneruskan agenda itu atau meneruskan nada kritikal itu, seolah-olah pembangkang dalam kerajaan, maka tak bolehlah kot mengambil portfolio menteri. Kalau dah masuk kabinet tu, saya fikir dia akan terus follow dan diam sebab collective responsibility dan sebagainya. Yep. Okay, mungkin kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 55 Keluar Sekejap, episod khas di Case Steak dan Lobster. KJ, tadi kita cakap tentang rombakan kabinet. Kita nak terus bercakap tentang politik. Kali ini tentang pemilihan PAS ataupun Muktamar PAS 2023 yang sepatutnya ada pemilihan tetapi diumumkan tiada pertandingan untuk jawatan 5 tertinggi PAS, iaitu Presiden, Timbalan Presiden, 3 Naib Presiden. Pada muktamar tahun ini, muktamar ke-69 yang dijadualkan berlangsung pada 20 hingga 22 Oktober. Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata ini kerana hanya ada masing-masing satu pencalonan untuk jawatan Presiden, Timbalan Presiden, manakala satu daripada 4 calon naib presiden menarik diri, maknanya ada 3 naib presiden, hanya 3 calon. So untuk 5 jawatan tertinggi itu tiada calon yang datang melawan penyandang lah. Ini yang menjadi ceritanya KJ, dan pelbagai reaksi termasuklah sindiran daripada Presiden UMNO sendiri dan juga Timbalan Perdana Menteri yang mengatakan, pendek ceritanya, dulu UMNO didakwa ataupun dituduh tidak demokratik, akhirnya PAS pun buat kerja yang serupa ataupun yang lebih teruk katanya kerana didakwa ada arahan daripada pimpinan tertinggi PAS untuk menghalang pertandingan itu. Jadi apa beza dia? Bila saya baca berita, dan ini kita ambil pada paras muka lah, ya, face value. Naib Presiden PAS sebagai contoh, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah yang selalu dikenali sebagai Nik Amar, dia keluar kenyataan bahawa tiada apa-apa arahan, dan bila dia buka kepada pencalonan, memang tidak ada calon-calon lain yang nak bertanding untuk top 5, Presiden, Timbalan Presiden dan Naib Presiden. Malah Sanusi sendiri, Datuk Seri Sanusi Makno, Menteri Besar Kedah, yang ramai yang mengharapkan akan mungkin bertanding jawatan yang lebih tinggi, sebab dia hanya AJK, kalau tak silap saya, dia hanya AJK kepada jawatan kuasa pusat, equivalent of UMNO punya majlis tinggi. Ramai yang kata mungkin Sanusi akan pergi ke peringkat naib presiden sebab dia dapat kemenangan yang besar di Kedah dan menjadi panglima kepada PAS pada waktu ini. Dia sendiri telah buat keputusan untuk menolak calon naib presiden. Ya, dia keluarkan kenyataan bahawa saya tahu saya setara mana dalam PAS, kualiti untuk pimpin parti dan sektor lain berbeza cirinya. Jadi calon memang menang boleh, tapi nak pimpin PAS kena ada ciri lain. Sebab itu di Kedah saya boleh jadi menteri besar, tapi Suruhjaya orang lain sebab kualiti dan ciri berlainan. Ni apa yang disebut masa dia datang episod kita. Episod Keluar Sekejap. So sekarang ni macam mana kita nak tafsirkan benda ni? Sebab kita tak tahu dinamika dalaman PAS. Mungkin ada tekanan, ya, sebab kita berdua bekas ahli politik juga. Kita tahu sebab dalam parti politik tu, walaupun tiada arahan secara rasmi, ada hint lah, jangan bertanding, ya, tak payahlah nak bertanding. Tetapi secara rasminya dia beza dengan UMNO, sebab UMNO meluluskan usul. That's the big difference. Itu perbezaan yang sangat-sangat besar. PAS dia tak keluarkan arahan menghalang, dia tak meluluskan usul di muktamar supaya tidak jawatan, ada percubaan rasmi daripada pimpinan untuk blok. Tak ada. Ya, kalau ada percakapan ataupun hint ataupun tekanan di sebalik tabir, itu biasalah dalam politik. Ya, sekurang-kurangnya tidak ada usaha untuk menghalang secara rasmi. Tetapi dalam kes UMNO hari itu,
memang ada usaha untuk bukan hanya membuat usul tetapi untuk menghukum dan bersubahat dengan kerajaan untuk membenarkan usul tersebut. Dan ada hukuman dan penalti yang dibayar oleh mereka yang tidak menyokong usul tu, yang berdiri di Dewan untuk mengatakan tak menyokong. Termasuk yang sedang bercakap hari ini. So saya rasa bila Presiden UMNO dan juga orang lain kata kita tengok keluar sekejap nak cakap apa tentang PAS ni. Ini yang kita cakap. Fakta dia adalah dalam kes PAS, apa yang kita tahulah, kalau kita nak ambil face value pada paras permukaan dia, tidak ada usaha secara rasmi untuk menghalang. Cuma tidak ada siapa yang nak bertanding. Itu berbeza. Sangat berbeza. Sangat berbeza. Cuma KJ, kalau boleh kita ambil peluang ini juga, saya nak katakan pada pandangan saya, politically PAS miss an opportunity lah. Dia buat saya rasa percaturan yang mungkin silap. Kerana kita boleh terangkan perbezaan secara objektif, tetapi apa yang dilihat di luar sana ialah tidak ada demokrasi dalam PAS. Saya nak sebut dekat PAS dan Perikatan Nasional ni, anda adalah pembangkang. Sebagai pembangkang, anda tidak dapat mendominasi berita dan cerita dan imajinasi rakyat seperti kerajaan. Sebab kerajaan ada peluang, hari-hari ada event, hari-hari ada kenyataan, hari-hari akan keluar berita dan kacamata televisyen. Anda tidak ada peluang itu. Anda perlu grab sebarang peluang untuk memberikan satu inspirasi dan message dan juga optik yang akan buat orang suka kepada anda. Dan apabila anda dilihat tidak membuka ataupun tidak ada pertandingan dalam pemilihan, apa yang membezakan anda dengan UMNO? Apa yang membezakan anda dengan lawan anda? Jadi di sinilah saya fikir mungkin sepatutnya dibagi je lah. Tapi walaupun saya setuju dengan apa yang Syaril cakap, apa lagi yang boleh mereka buat? Saya ambil contoh. Dia boleh galakkan pertandingan. Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim, Tuan Man, dia sendiri cakap bahawa, ni saya quote dia, bahkan saya sewaktu merasmikan mesyuarat agung di beberapa kawasan memohon agar mereka mencalonkan orang lain untuk jawatan timbalan presiden yang disandangkan oleh dia sendiri. So unless of course ini adalah satu drama yang sangat-sangat wayang yang sangat-sangat tinggi lah production dia, macam mana kita nak sanggah bila Tuan Ibrahim face value, dia sendiri kata tolonglah calonkan orang lain supaya boleh diadakan pertandingan, tapi tak ada orang yang nak bertanding. Adakah itu kita nak salahkan kepada budaya walak dalam PAS sampai tahap tak ada siapa yang nak challenge top 5? Memang kita boleh orchestrate pertandingan, tetapi kalau betul-betul tak ada siapa yang nak bertanding, nak buat macam mana? Saya ambil contoh Syaril, mungkin pendengar yang muda tak tahu ataupun ada yang lupa, waktu saya bertanding untuk jawatan Ketua Pemuda, dua-dua kali saya lawan jawatan Ketua Pemuda bukan free. Kali pertama saya lawan Mukris dengan K. Toyo, menang walaupun ada macam-macam tomahan dan fitnah terhadap saya, terpaksa pergi ke lembaga disiplin 2-3 jam saya duduk di depan lembaga disiplin yang dipimpin oleh Tan Sri Megat Najmuddin. You can ask Megat Najmuddin how I defended myself against the accusation. He will say, I defended myself well. Itu yang kali pertama saya menang. I remember I was working for you. Yes, that's right. You were one of my campaign CR. I got more than 50% of that state. Terima kasih. The second time, walaupun sebagai penyandang Ketua Pemuda, saya tak minta supaya jawatan itu tak dipertandingkan. Saya buka, walaupun tidak ada serious contender the second time. Remember Syaril, tak ada serious contender. Saya rasa ada 3-4 orang yang bertanding. Yes. Yang lawan saya, walaupun saya sapu habis semua, almost 191 bahagian saya menang. Tapi at least ada pertandingan. Dan kita letakkan supaya threshold, nilai ambang untuk mendapat pencalonan itu tidaklah terlalu tinggi sangat, siapa-siapa boleh bertanding lah. Cuma dalam PAS ini saya tak pasti sama ada budaya walak tu kuat sangat sampai walaupun dia tak ada apa-apa sekatan, tak ada apa-apa halangan, susah nak manufacture pertandingan sebab tak ada siapa yang nak lawan. Jadi saya fikir mungkin itu jawapan dia, budaya itu. Tetapi disebabkan budaya itu dipandang serong oleh sebahagian daripada pengundi yang anda sedang cuba tangkap ni PAS, sebab itu anda kena orchestrate sepatutnya. Jadi that's why I think it's an opportunity miss. Yang kalau orchestrate pun kita tahu yang maintain 5 tu akan menang kot. Ya, betul lah. Tapi satu lagi persoalan yang lagi serius lah Syaril, berkenaan dengan
budaya tak nak bertanding jawatan-jawatan yang utama ni, sama ada dilarang secara rasmi, sama ada memang budaya dalam parti itu lebih kepada walak tidak mahu membawa perubahan yang besar, ataupun sama ada berlakunya hin dan sebagainya, tekanan di belakang tabir. Kita dalam keadaan di mana ada satu filem Hollywood, tajuk dia No Country for Old Men, tapi Malaysia ni country for old men. Sebab kalau kita tengok kepada parti-parti politik utama kita, susah untuk orang muda menjadi pemimpin kepada parti tersebut. Kalau kita tengok kepada negara-negara lain di mana munculnya orang macam Justin Trudeau, Rishi Sunak dan sebagainya, Jacinda Ardern, mereka bukannya telah terpaksa mewujudkan parti sendiri untuk menjadi this third force, tetapi mereka diterima oleh the entrenched powers of their own parties, as of their own established party, as the number one leader. Bukan sebagai antara token. Mungkin the exception is Emmanuel Macron lah. Dia tubuhkan parti dia sendiri en masse sebab dia rasa dia mungkin tidak akan dapat tempat di parti sosialis ataupun di parti Gaullist dan sebagainya. He went his own way as a third force and he won. Tetapi dalam kes-kes yang lain yang saya rujuk tadi, Trudeau, Ardern, Sunak, mereka jadi pemimpin kepada established party. Maksudnya parti yang established tu, parti konservatif, parti ataupun Barack Obama for that matter, Democratic Party di United States pada waktu itu umur dia 40, awal 40-an. Tetapi di negara kita established party tak akan bagi laluan kepada orang muda. Kita tengok, it's not just PAS, UMNO 70 lebih, PKR 76, Amanah also sama, mungkin DAP lah, tetapi DAP dia ada subtext, banyak subtext tu, kuasa di sebalik tabir dan sebagainya. We have to be realistic also. DAP walaupun nampak agak ke depan dari segi pimpinan muda yang sekarang ni jadi Setiausaha Agong, kita kena tahu bahawa ada banyak gameplay di sana lah. So Syaril, saya rasa ada sesuatu yang tak kena dengan politik kita lah. Di mana orang muda kalau dia nak menjadi pemimpin kepada parti dia terpaksa mewujudkan parti sendiri macam Sadiq. Dan akhirnya susah berdepan dengan nasib hari ni lah. Sistem first past the post. Saya rasa simptom kepada masalah Malaysia adalah lack of renewal. Susah untuk kita buat pembaharuan sama ada dalam sistem politik ataupun sistem ekonomi. Mungkin itu salah satu identiti negara kita yang perlu diperbetulkan. I don't know. Saya rasa Syaril, waktu Syaril berada di dalam UMNO, dalam pucuk pimpinan UMNO, ketua penerangan, ahli biro politik, ketua penerangan one of the top jawatan pegawai dalam, Syaril mesti dengar ungkapan you are the future, you are the future, you are the future. Saya risau dalam UMNO dan juga established parties dalam Malaysia ni, dia asyik kata you are the future sampai kita mati you are the future. Apa yang saya nak cakap, the future is now, god damn it. You know, I'm ready for it now. Tapi the problem is you tak nak bagi peluang. Kita keluarkan diri kita dalam perbualan ini, KJ. Contoh yang kita berikan. Ada satu quip ataupun kenyataan daripada David Cameron terhadap Tony Blair. You were once the future. You were the future once. You the future once. You were the future once. Itu salah satu kenyataan yang pedas lah. Dan kita gelak, tetapi mungkin perkara itu akan jadi diri kita lah. I was the future once and my life is passing by. And put again, it's not about us, it's about generasi kami. Dalam kes KJ generasi X, saya Y, mungkin macam Sadiq adalah generasi Z. Tak pastilah sama ada kita akan dapat generasi itu akan dapat memimpin pada satu tempoh yang signifikan ataupun kena tunggu dah jadi betul-betul yang senior baru akan dapat peluang. Sedangkan generasi yang hari ni memimpin diberi peluang sewaktu mereka umur 30-an, 40-an dalam kapasiti. Come on lah Syaril, yang ada sekarang ni, yang memimpin sekarang ni, yang sampai dah kerepot ni, they've been around since they were 30s and 40s, you know. The reformasi crowd, right? If you're talking about even before that, sebelum tu. Kalau kita betul-betul check mereka yang sedang memimpin sekarang ni, tak kira parti mana lah, they've been around for a long time. So saya rasa, yalah, balik kepada isu ni, kita setuju
dengan apa yang Syaril kata tadi, mungkin missed opportunity, satu peluang yang sepatutnya PAS menggunakan untuk menunjukkan bahawa ada democratic credentials, suruhlah siapa-siapa bertanding untuk jawatan naib presiden. Sekurang-kurangnya naib presiden pun ada pertandingan, tapi mungkin disebabkan budaya walak dalam PAS itu terlalu kuat, peluang itu tak diambil lah. Betul? Ya. Okey, daripada politik kita, mungkin Syaril ada sedikit nak ceritakan berkenaan dengan berita yang ada kaitan dengan aset tabung haji ni. Ya. Ini berita yang kita kena kembali pada tahun 2018, di mana ada satu keputusan oleh Kerajaan Pakatan Harapan 1.0 dululah, bawah Menteri Kewangan Lim Guan Eng, waktu itu Setiausaha Agong DAP, yang buat keputusan untuk pindahkan aset tabung haji yang tidak menguntungkan kepada satu syarikat SPV Urus Harta Jemaah Sendirian Berhad UJSB, SPV yang dimiliki oleh Kementerian Kewangan. Jadi apa yang berlaku, kalau kita ingat pada 2018 adalah tabung haji mengalami satu krisis kewangan ataupun krisis credibility juga. Dan apa yang berlaku untuk membantu tabung haji membolehkan ia menjadi satu entiti yang okey semula dari segi aset dan juga liability-nya. Apabila aset melebihi liability, barulah tabung haji boleh bagi hibah dividen kepada pencarum. Apa yang berlaku? Aset-aset yang sakit ni, aset-aset yang sakit yang dinilai sebenarnya tak sampai 10 bilion pun KJ, diberikan kepada SPV UJSB ni, dan UJSB bagi balik pada tabung haji 20 bilion. So on paper aset tu sebenarnya bernilai 10 bilion. I ambil daripada you tabung haji, tapi I bagi balik you 20 bilion, membolehkan on paper tabung haji clean. Dan UJSB lah yang ambil aset-aset yang sakit ni. Aset-aset yang sakit ni tak silap saya ada hotel, ada plantation, tapi majoriti besarnya adalah equities lah, stocks, tanah, shares. TRX kalau tak silap Tanah saya. TRX pun sebahagian daripada aset yang sebenarnya bernilai pada waktu itu kurang 10 bilion. So benda ni ada kontroversi dia, macam saya sebut tadi. Saya sengaja sebut Lim Guan Eng dan DAP kerana waktu itu ada pihak-pihak tertentu, terutamanya dalam Muafakat Nasional, orang UMNO dan orang PAS, yang kritik lah, memberikan satu nada perkauman sedikit. Kalau saya boleh terus terang, yang boleh cek balik saya punya kenyataan waktu tu, waktu saya naib Ketua Pemuda UMNO, saya tak berapa minat dengan naratif itu. Tapi anyway, that narrative was played, mengatakan saya nak mencelah sikit sebab waktu tu saya masih lagi ahli parlimen. Saya rasa penjelasan daripada pihak kerajaan pada waktu itu, walaupun dibuat, tetapi penjelasan tu tak berapa berkesan. Kita semua tahu bahawa pemindahan aset tu parking. Yes. Dia nak parking luar daripada balance sheet TH. Dan parking dia di SPV lah. Dan SPV itu dimiliki sepenuhnya oleh Menteri Kewangan, Kementerian Kewangan. Tetapi oleh kerana benda tu tak dijelaskan secara politik dan dikaitkan pula dengan pengurus-pengurus SPV yang nama dia bukan nama Muslim, nama Melayu dan sebagainya, senang sangat untuk diserang dan disebut bahawa aset itu dijual kepada bukan Melayu ataupun bukan Muslim. Ya, saya memang tak suka politik seperti itu, tetapi itu contoh bagaimana pada waktu itu ada kegagalan dalam komunikasi. Ya, they tried to communicate, bukan nak kata mereka tak communicate. Saya rasa Guan Eng banyak kali je dia sebut dalam Dewan Rakyat ni, khalayak dan sebagainya. Tetapi for whatever reason dia post truth lah, benda yang tak betul tu boleh dijadikan sebagai kebenaran. Dan jelas kegagalan pada waktu itu terhadap PH 1.0 terhadap Kementerian Kewangan dan kepada pasukan komunikasi Lim Guan Eng. Ya. So saya setuju. Saya ingat pada saat itu begitu mudah untuk pihak pembangkang pada ketika itu untuk memainkan isu ini, dan sekali lagi saya bukan penyokong langsung kepada Lim Guan Eng. Saya fikir kita KJ kedua-dua kita ada banyak perkara kita tak suka dan tak minat dengan apa yang beliau pernah cakap, apa yang pernah buat. Tetapi dalam hal ini macam KJ kata, it was parking, dan ia membolehkan tabung haji bayar hibah pada tahun itu.
Jadi walaupun saya berada dalam pembangkang pada ketika itu, privately I didn't see a problem with that, sebab I thought that was a creative way lah, cara kreatif untuk selesaikan keadaan dalam jangka masa pendek. Cuma macam saya bagi gambaran tadi, aset tu 10 bilion tapi tabung haji dapat 20. Simple lah. So ada lubang ataupun ada gap 10 bilion sebenarnya in actual value and paper value lah. Jadi yang menjadi berita yang terkembali ataupun timbul balik kisah ini adalah pada 29 September MOF ataupun Menteri Kewangan iaitu Perdana Menteri mengumumkan bahawa kerajaan akan menyerahkan semula aset-aset lembaga tabung haji yang diletakkan bawah UJSB tadi kembali kepada tabung haji. Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan berkata keputusan itu dibuat selepas MOF berpuas hati dengan isu pengurusan dan tata kelola, favourite word, yang berbangkit sebelum ini selain prestasi kewangan TH yang terus memulih bla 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 bla. Jadi ceritanya aset yang dipindahkan itu akan dikembalikan pada TH. Yang saya tak pasti KJ, dan mungkin KJ boleh terangkan kalau KJ ada pandangan tentang perkara ini. UJSB dan juga SPV itu mewujudkan menerbitkan sukuk untuk mendapatkan dana 20 bilion itulah yang saya sebut tadi. So bila aset ni kembali kepada tabung haji, adakah nombor satu, aset mana akan dibagi? Semua dengan saham-saham sekali ataupun aset tertentu saja? Kedua, okey, kalau dah bagi aset kembali pada tabung haji, so UJSB ni tak ada apa-apa lah. Sedangkan UJSB ni telah menerbitkan sukuk dan dia kena bayar balik sukuk tu. Bila sukuk tu dah matang nanti, they have to pay for the bonds, right? So I rasa government lah. Sebab so essentially pendeknya bailout lah. Pendek kata Datuk Seri Najib dia suka perkataan pendek kata it's a bailout lah. It's a bailout. Sebab tak ada cara lain untuk selamatkan tabung haji pada waktu itu. Bond diterbitkan dan akhirnya dibayar oleh kerajaan, sebab saya rasa TH tak mampu untuk menyelesaikan hutang tersebut. Cuma ada dua persoalan yang perlu dijawab dan belum lagi ada detail yang dikeluarkan. 3 persoalan. Satu yang saya sebutkan tadi, aset mana yang akan dikembalikan, sebab kita kena tengok sama ada aset itu bagus ke tidak. Sebab kita tak nak bebankan balance sheet tabung haji dengan memindahkan aset yang masih lagi bermasalah. Yang kedua, pada harga apa? Ataupun free? Pada harga apa? What is the consideration? Sebab bila nak pindah aset ni, dia akan ada kesan kepada kos ataupun harga aset tersebut. Dan yang ketiga, sama ada pengurusan tabung haji ini sudah bersedia untuk mengambil alih aset-aset tersebut. Ataupun masih lagi pihak sama, cara sama, budaya sama yang menyebabkan aset ni ada masalah in the first place. Correct. Ya. Mengikut apa yang kita boleh baca berdasarkan kepada kenyataan PM, dia sebagai Menteri Kewangan rasa confident. Rasa yakin dengan pengurusan baru tabung haji bahawa mereka boleh mengambil alih. Jadi dia yang buat keputusan ini, he's making this call. He's making this call. Jadi kita tengok 2-3 years from now, was this the right call or not? Betul. Jadi dari segi accountability, kita kena jelas bahawa PMX yang membuat keputusan untuk kembalikan aset-aset ini yang kita pun tak tahu nilai dia berapa sekarang ni ke tabung haji, dan sama ada keputusan itu dalam 3, 4, 5 tahun akan datang merupakan keputusan yang tepat berdasarkan kepada keyakinan PM terhadap tabung haji. Senang kata kepada pendengar kita yang mungkin tidak arif tentang isu kewangan dan isu korporat ni, aset itu sekarang ni dah dipindahkan kepada kerajaan. PM rasa tabung haji punya management dah lebih baik daripada dululah. Ada lebih baik daripada keadaan di mana aset itu terpaksa dikeluarkan dan diselamatkan tabung haji. Dia mungkin rasa bahawa CEO baru, lembaga pengarah baru, senior management baru adalah management yang bagus, yang boleh dipercayai untuk memindahkan balik semula aset-aset tersebut supaya tabung haji boleh mengusahakan ataupun memajukan aset tersebut. That's correct, right, Syaril? That's correct. That's what essentially what it is lah. Correct. That's the judgment of the Prime Minister. Cuma macam kita tegaskan, ikut pemahaman kita, there is a bailout here lah. There is a bailout here for sure. Yang saya rasa rakyat perlu tahu. Dan di sini yang sepatutnya dibincangkan mungkin satu ketika nanti, kenapa berlaku begitulah. Kenapa teruk sangat aset tabung haji, which pada tahun 2018 dan 2019 tak dapat cakap. Sepatutnya ada Suruhanjaya Diraja berkenaan dengan tabung haji.
Tak tahu lah, banyak sangat Itu yang permintaan dulu daripada UMNO supaya ada RCI berkenaan dengan tamu tapi haji dan dia nak buat RCI lebih kepada kenapa transfer pada UJSB dan bukannya kenapa terpaksa transfer. Correct. Ya, dalam hal itu saya agak berbeza pendapat lah dengan rakan-rakan dalam UMNO, sebab pada waktu itu dia nak ada RCI, kenapa aset itu ditransfer kepada SPV yang ditubuhkan oleh kerajaan pada waktu itu, Kementerian Kewangan pada waktu itu, dan bukan sangat why did we end up in that situation in the first place. Correct. Ya. Yeah. Dan mungkin itu sensitif sebab melibatkan kawan-kawan kita jugalah yang satu ketika dahulu pernah berada di kepimpinan tabung haji. KJ, sebelum tamat cerita ni, apakah percaturan pertimbangan politik mungkin yang mendorong PMX untuk buat perkara ni? Because kita boleh bahaskan kenapa tak kekalkan saja arrangement yang sedia ada, biarlah UJSB handle benda ni dulu. Saya rasa pertama dia nak jelaskan bahawa keputusan yang telah dibuat di bawah Guan Eng dengan Mujahid pada waktu itu, menteri yang bertanggungjawab kepada agama di Jabatan Perdana Menteri, adalah keputusan yang seperti mana mereka sebutlah parking. Dia bukan jual aset tabung haji kepada pemegang-pemegang saham ataupun kepada pemilik bukan Muslim. Tapi KJ, kalau saya boleh menyampuk, kalau itu yang cerita dia, tunjuk je lah aset tu ada kat UJSB, bukannya dia jual pada orang lain. Kenapa dia kena transfer balik TH untuk buktikan bahawa aset tak dijual? Itu yang pertama. Yang kedua, mungkin PM juga nak tunjuk di bawah kepimpinan beliau, this is the next phase of tabung haji. Dia akan membawa kepada satu pengurusan tabung haji. I'm sure ini bukan hanya datang daripada PM, tapi daripada pengurusan tabung haji sendiri. Mereka telah bentangkan dia punya strategic plan, dan antara strategic plan yang dibentangkan oleh pengurusan tabung haji kepada PM adalah we are going to bring back the glory days of tabung haji, tapi kita perlukan aset ni balik. Some of the assets lah, mungkin tidak semua. Dan PM boleh tunjuk dalam 3-4 tahun nanti sebagai kejayaan bahawa bukan hanya tabung haji dah recover, tetapi thriving. Pandangan saya KJ, kalau benda ni diteruskan, mungkin kalau nak ambil yang aset-aset fizikal tu lah, tanah tu, hotel tu, dan okay, mungkin LTH ada plan nak buat sesuatu, but tapi kena tengok juga sebab boleh ada aset fizikal, but there is a property oversupply di pasaran sekarang ni. Gestation period untuk ataupun tempoh masa pembangunan projek-projek hartanah ni memerlukan masa, dan mereka memerlukan dana yang mungkin terpaksa dipinjam dan sebagainya. So it's not such a sure thing lah, I think. Tak, point yang saya sebutkan tu KJ, I take your point, ialah more kepada maybe the equities tak payah ambil lah. Sebab saya tak saya silap, tapi tabung haji tidak nampak kepada saya sebagai satu fund management yang hebat dari segi capital markets. So mungkin UJSB ni group fund managers yang memang pakar buat kerja tu. Dia tak tahu nak handle hotel, dia tak reti nak buat plantations, tu cerita lain. But on the fund management, I think let the fund managers handle it. And tabung haji maybe can do other things. Well, I mean, they can still outsource the fund management rather than not own it fully. Sure. That's also a possibility. Okay. Kan? Yeah. Okay. Kita take a break dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod ke-55 Keluar Sekejap yang dibawa oleh K's Steak and Lobster. Syaril, last topik yang kita nak bincang pada episod kali ini ada kaitan dengan isu alam sekitar. Tadi saudara Syaril sebut bahawa antara menteri yang pada pandangan Syaril dan juga saya sangat perform adalah saudara Nik Nazmi. Yang berhormat saudara Nik Nazmi, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan juga Perubahan Iklim, to give him his full title. Tetapi sekarang ni ada satu isu yang berlaku setiap tahun, iaitu isu jerebu, terutamanya jerebu rentas sempadan. Syaril, kalau kita lihat setakat semalam 2 hari bulan Oktober, kita rakam episod ni 3 hari bulan Oktober, 16 kawasan merekodkan bacaan IPU, bacaan indeks pencemaran udara yang tidak sihat. Semalam 164 IPU, bacaan IPU diceras, 163 dinilai
Dan ada kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak yang bertanggungjawab yang mengatakan bahawa sekolah-sekolah tadika akan ditutup sekiranya bacaan IPU, Indeks Pencemaran Udara, mencecah 200 mata. Jadi kita tak jauh daripada 200 mata ni, dah 164 diceras. Dan ada ramalan bahawa memang disebabkan cuaca, disebabkan faktor-faktor cuaca, faktor-faktor perubahan iklim dan sebagainya, jerebu ini akan jadi lagi teruk pada tahun ini. Syaril, isu yang kita nak bangkitkan pada episod kali ini bukan sangat berkenaan dengan respons Kementerian Pendidikan berkenaan jerebu, sebab itu semua dah ada SOP. Macam saya katalah, kalau dia mencecah 200 mata pada IPU, dia akan tutup sekolah. Kita terima, ya. Dan saya pun pernah jadi Menteri Belia dan Sukan. Satu ketika dahulu teruk sangat jerebu dan ada banyak acara sukan yang terpaksa kita batalkan disebabkan faktor kesihatan dan juga faktor keselamatan. Isu yang kita nak bincang hari ini adalah berkaitan dengan rentas sempadan, jerebu rentas sempadan. Kenapa saya sebut rentas sempadan? Kerana kita tahu berdasarkan kepada data yang kita dapat melalui gambar-gambar satelit, jerebu yang kita mengalami di Malaysia, kebanyakannya lah, bukan semua, kebanyakannya, majoriti daripada jerebu yang kita terpaksa berdepan ni sebenarnya berpunca bukan daripada negara kita, tetapi berpunca daripada negara jiran kita. Specifically dia berpunca daripada negara Indonesia lah, yang masih lagi mengamalkan budaya pembakaran untuk dia clear dia punya hutan, untuk dia clear dia punya ladang dan sebagainya. Dan ia bukan hanya melibatkan pekebun kecil di Indonesia, tetapi juga melibatkan syarikat-syarikat besar, syarikat-syarikat perladangan yang besar dan sebagainya. Dan ini adalah maklumat yang kita dapat daripada Pusat Meteorologi ASEAN, bukan kita sendiri, tetapi ASEAN Specialized Meteorological Center, ASMC, yang mengesahkan bahawa titik panas dikesan di bahagian selatan Kalimantan dan Sumatera. Tapi malangnya, Syaril, setiap kali kita bangkitkan isu ni, dan yang paling kerap bangkitkan isu ni adalah Malaysia dan Singapura, kita dapat penafian daripada pihak Indonesia. Termasuk kali ni, menteri yang sama, Ibu Siti Nurbaya, masih lagi in denial dan mengatakan bahawa tidak ada jerebu rentas sempadan ke Malaysia. Maknanya tidak ada kebakaran yang ada di Indonesia, titik panas yang ada di Indonesia yang menyebabkan jerebu di sini. Syaril, macam mana kita nak hidup dengan jiran macam ni? Garang. Diplomasi mungkin itu. Come on lah. Berapa tahun dah kita berdiplomasi dengan dia orang? Saya rasa KJ, masalah asasnya adalah tiada kuasa penguatkuasaan dalam apa-apa saja treaty, perjanjian, dan kita boleh bincang peranan ASEAN kat sini yang sekali lagi tidak mencapai potensinya. Tetapi the fundamental question is apa yang boleh dibuat terhadap negara lain kerana kedaulatan negara itu. Jadi saya rasa patut kita saman dia orang. Sebab kalau kita ikut customary international law ni undang-undang antarabangsa, dia sama ada berteraskan kepada customary ataupun amalan undang-undang antarabangsa ataupun kepada treaty yang eksplisit. Kalau customary international law, Syaril, ada no harm principle. Maknanya kita tak boleh memudaratkan negara lain. Dalam usaha kita memajukan negara kita, kita tak boleh memudaratkan negara lain. Itu memang dalam customary international law. Dan mesti ada penalty terhadap isu tersebut. Dan saya rasa kalau kita nak bergantung kepada the ASEAN way, the ASEAN way ini adalah budaya dalam ASEAN lah. Tidak ada campur tangan dalam negara lain, hanya boleh melalui diplomasi. Ya, walaupun kita ada ASEAN agreement on transboundary haze, tetapi tidak ada sanction, tidak ada satu penalty kepada negara yang tidak mengikut kepada perjanjian ini. Sebab tu zaman yang ni saya puji, zaman
Menteri Yobin dia pernah hantar nota kepada kerajaan Indonesia waktu berlakunya jerebu pada tahun 2019 dan balik kepada sahabat kita Nik Nazmi. Saya harap sebab Nik Nazmi setakat ni dia tak cakap apa-apa. Saya harap dia juga tegas macam Yobin pada tahun 2019 untuk minta supaya Indonesia buat sesuatu dan perkara ni dibangkitkan di peringkat ASEAN. You know Syaril that Singapore dah fed up sangat dengan jiran ni. Dia dah buat akta dia sendiri. Dia dah buat akta dia sendiri di Singapura, undang-undang yang digubal di Singapura yang boleh digunakan, Singapore's Trans-Boundary Haze Pollution Act pada tahun 2014. Undang-undang tersebut boleh memberi kuasa kepada kerajaan Singapura untuk menuduh charge mana-mana entiti di dalam ataupun di luar Singapura yang menyebabkan jerebu di Singapura, dan syarikat tersebut boleh dikenakan denda. Cuma masalahnya tak pernah sebab enforcement di Indonesia tak susah nak dapat bukti. Indonesia tak cooperate. Indonesia menafikan, ini bukan daripada negara ini bukan daripada negara kami, Pak. Jadi berbalik pada apa yang saya katakan tadi, disebabkan tidak boleh dikuatkuasakan, maka jalannya adalah masih lagi diplomasi. Mungkin kedua-dua boleh wujud, boleh buat undang-undang, kita pun patut wujudkan mungkin serupa dengan apa yang Singapura buat, tetapi untuk dapatkan kerjasama, sama ada penggunaan undang-undang itu ataupun untuk lebih baik mengelakkan isu ini in the first place atau meminimalkan, memerlukan perbincangan diplomasi yang berterusan bersama dengan Indonesia. KJ mengatakan tentang Singapura, kawan kita Profesor Simon Tay, SIA, Singapore International Institute Singapore Institute of International Affairs, merupakan badan pemikir think tank yang paling tua di Singapura. Mereka mewujudkan laporan tentang transboundary haze ni, jerebu rentas sempadan ni setiap tahun. Dan apa yang menarik perhatian saya adalah dah tahu dah perkara ini akan berlaku. Dah boleh agak dah bulan apa yang akan berlaku. Jadi mungkin di sini bukan hanya Nik Nazmi tapi menteri-menteri lain dalam rantau ini perlu lebih agresif dalam diplomasi mereka. Diplomasi ini tak semestinya lembut. Diplomasi ini cuma di belakang tabir, bercakap dengan pihak Indonesia bahawa okey, kita dah nampak dan you pun boleh setuju ya, ini data menunjukkan dengan cuaca yang sedia kala, El Nino lah apa benda dan sebagainya, kebarangkaliannya kalau kita tak buat apa-apa bulan 7 bulan 8 akan berlaku sekian-sekian. Jadi mungkin itu yang kita terlepas peluang, dan membuatkan saya sedikit risau adalah baca balik report daripada SIA tu yang saya cadangkan semua pembaca ataupun pendengar kita pergi kepada website siaonline.org. Pada bacaan mereka tahun 2024 akan menjadi yang lebih serius lagi disebabkan keadaan cuaca tahun depan. So dalam hal tersebut saya ingin melihat pendirian yang lebih tegas daripada kerajaan kita. Bukan saja daripada saudara Nik Nazmi tapi juga daripada Yang Berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zamri sebagai Menteri Luar, malah daripada PMX sendiri yang bangkitkan isu ni. Ya, secara diplomasi tak apa, tetapi secara diplomasi yang tegas kepada Presiden Jokowi, kepada pemerintah di Indonesia, bahawa we cannot go along the ASEAN way. Sebab ASEAN way ni selama ni lah yang telah menyebabkan kita ni bersesak nafas di Malaysia disebabkan kebakaran yang berlaku di Indonesia. Dan kalau ada syarikat Malaysia di Indonesia yang melakukan kebakaran, please take action against them. Sebab kita tak boleh ambil tindakan terhadap mereka daripada Malaysia. Sebab mereka buat kesalahan itu di Indonesia. By all means. Jadi Indonesia janganlah guna alasan kata yang pertama ni tidak ada titik panas yang menyebabkan jerebu di sini. Sebab memang ada. Ini fakta daripada gambar-gambar satelit. Yang kedua, pernah juga mereka kata ini syarikat-syarikat daripada Malaysia. Kalau syarikat Malaysia, ambil tindakan. Ambil tindakan. Jangan sampai kita terpaksa ambil state to state action. Saya rasa kalau state to state action susah. Kalau kita nak bawa ke contoh International Court of Justice tentang perkara ni, benda ni sangat teknikal dan sangat sensitif, sangat teknikal. Bukan senang untuk hakim membuat keputusan di peringkat mahkamah antarabangsa. Siapa salah ataupun apa dia punya mekanisme denda, pembayaran dan sebagainya. Saya rasa ini berbalik kepada dua perkara lah, Syaril. Yang pertama berbalik kepada betapa pentingnya dalam kita duduk di kalangan komuniti negara-negara ASEAN ni untuk menjadi sebuah jiran yang bertanggungjawab dan jiran yang baik. Sebab apa yang berlaku di dalam ASEAN ni, dia akan ada kesan kepada kita, terutamanya berkaitan dengan alam sekitar, berkaitan dengan migrasi orang. Banyak isu yang dibangkitkan oleh Indonesia terhadap Malaysia, sebagai contoh tentang layanan
pekerja mereka di sini, dan kita kena respon, dan bila kita salah kita kena perbetulkan. Dalam hal ini they are wrong, dan they must do something. Yang kedua, Syaril, adalah this perception bahawa dalam ASEAN ni ada abang besar. Disebabkan begitu, bila dia melibatkan abang besar, tekanan dia terbatas. Singapura, Malaysia, yang lain mungkin tak pedulilah, sebab Filipina, Laos, Cambodia, Myanmar, dia tak kena pada jerebu ni. So maybe it's just a Singapore Malaysia thing. Tetapi dalam hal ini kita melihat jelas bahawa ada negara yang dianggap persepsi dia sebagai negara yang besar di ASEAN yang tak peduli langsung kepada penderitaan yang dihadapi oleh jiran-jiran. Jadi menghitung hari, detik demi detik, untuk jerebu ini tidak ada lagi. Ya. Okay. Tahu kan lagu tu? Tahu. Nak saya nyanyi kan? Boleh. Menghitung hari, detik demi detik, agar jerebu ini tidak ada lagi, Pak. Okay KJ. Anything else ataupun dah lapar dah? Sebelum kita berhenti podcast, ada banyak feedback daripada episod yang lepas. Salah satu daripadanya adalah Talent Corp. Banyak Talent Corp dia forward, dia repost usaha kita untuk mempromosikan the critical occupations list. Tapi mereka juga akan telah pun menyampaikan message kepada Keluar Sekejap bahawa memang wujud, kalau dulu kita kata Singapore Global Network, dia dah ada. Tahun ini dia melancarkan apa yang dikenali sebagai My Heart Initiative. But our point still stands. Nobody knows about My Heart Initiative. My Heart Initiative ini adalah inisiatif daripada Talent Corp untuk menghimpunkan diaspora Malaysia, macam Singapore buat melalui Singapore Global Network. So maybe Talent Corp needs to work harder lah untuk mempromosikan. But anyway, it's called My Heart Initiative. We hope that the Malaysian diaspora can look into it. I mean, it sounds like a cardiology initiative rather than a global network initiative. But anyway, it's there. We knew it was there. Cuma point kita masih lagi adalah usaha-usaha macam ni perlu diwar-warkan lah. Syaril, anything else on your side? No, I think I'm hungry. Saya nak makan Case Steak dan Lobster. Terima kasih kepada Case Steak and Lobster, terutamanya cawangan Putra Heights, kerana dan kita mengalu-alukan restoran lain. Ya, untuk menaja Keluar Sekejap, dan kita harap pendengar kita juga akan ada peluang untuk datang ke Case Steak and Lobster, mungkin untuk meraihkan tarikh-tarikh yang istimewa, hari jadi dan sebagainya. Okay? Terima kasih. Let's eat. So kami KS, Keluar Sekejap, KJ dan Syaril di Case Steak Lobster ingin ucapkan terima kasih kepada Case Steak Lobster for sponsoring the episode ke-55. And the lunch. And the lunch, sponsoring the lunch. Makanan yang sangat-sangat enak, sedap, dan memang banyak lah. Ni biasa kita lunch tak makan banyak, tapi this time was worth it. 100% recommendation Case Steak Lobster. Ada cawangan di Putra Heights, di Ampang dan di Putrajaya. Your special occasion, come to Case Steak Lobster.